Soalan kali ini bertanya tentang kepentingan kita berpegang dengan mazhab dan mengapa perlu berpegang dengan mazhab yang masyhur di tempat kita. Mazhab yang dimaksud di sini ialah Ahli Sunnah wal Jamaah. Berpegang dengan mazhab Ahli Sunnah wal Jamaah wajib. Adapun selain daripada Ahli Sunnah wal Jamaah adalah haram. Ahli Sunnah wal Jamaah dalam akidah hanya ada satu aliran, satu mazhab sahaja, iaitulah Ahli Sunnah wal Jamaah As-Salafiyah, yang mengikut as-salafus salih, as-sahabah, tabi'in dan tabi' tabi'in, seperti mana yang ditakrifkan oleh para ulama berkenaan dengan Ahli Sunnah wal Jamaah. Kemudian dalam perkara-perkara yang berkaitan dengan hukum hakam amaliyah, hukum hakam amaliyah yakni hukum hakam fiqah, di sini kita ada banyak ulama yang terkemuka yang mana mereka telah merumuskan daripada hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, daripada Al-Quran, daripada ijma' dan qiyas yang sahih, hukum hakam amalan. Maka untuk memudahkan cara kita, perlulah kita mentaklid kepada para ulama yang mu'tabar ini, kerana kita tidak menghafaz hadis, tidak menghafaz Al-Quran dan tafsirnya seperti yang dipahami oleh para ulama Ahli Sunnah wal Jamaah, dan kita diwajibkan untuk mengikut manhaj as-salafus salih dalam akidah, dalam ibadah, dalam muamalat, dalam akhlak dan seluruh perkara. Siapakah mereka? Inilah dia mazhab yang kita ada ini, mazhab yang empat: Abu Hanifah, Maliki, Syafi'i, Hanbali. Yang mana pengasasnya semuanya ulama Ahli Sunnah wal Jamaah. Dan mazhab mereka telah di kira sebagai mazhab yang mu'tabar, dibina di atas dalil-dalil yang konkret, yang mengikut kerangka umum metodologi Ahli Sunnah wal Jamaah dalam dalil dan istidlal, dalil dan penggunaan dalil. Namun salah satu mazhab ini tidak maksum. Kemaksuman hanya ada pada kesepakatan seluruh ulama, iaitulah konsensus atau ijma'. Maka yang dilarang adalah ta'assub, fanatik kepada satu mazhab sahaja tanpa mengambil kira mazhab lain yang masih dalam kerangka Ahli Sunnah wal Jamaah. Kerana kebenaran tidak terhad pada Abu Hanifah, tidak terhad kepada Malik, tidak terhad kepada Syafi'i atau Ibn Hanbal rahimahumullahu jami'ah. Bahkan kebenaran itu berlegar pada mereka semua. Boleh jadi jikalau salah seorang tersalah, yang lain betul. Jikalau Ahmad Ibn Hanbal tersalah dalam satu masalah, kebenaran mungkin ada pada Syafi'i, Al-Malik, pada Al-Maliki atau pada Abu Hanifah, dan demikian sebaliknya. Maka tidak boleh kita kata hanya Syafi'i sahaja betul, Ahmad Ibn Hanbal sahaja betul, dalam perkara yang menjadi ikhtilaf percanggahan pendapat yang mu'tabar, selama mana kita tidak mengambil apa yang disebut sebagai mengikut yang mudah sahaja. Itu salah. Mestilah kita ikut kerana dalil, bukan kerana kita rasa hak ni mudah kita pegang. Bukan macam itu. Dan hendaklah kita faham juga proses mazhab ini pada zaman mutaakhir, zaman lewat ini, berlaku padanya kemasukan atau pencerobohan daripada golongan yang bukan Ahli Sunnah, daripada Mu'tazilah, daripada Sufi, daripada Asy'ariyah, daripada Maturidiyah ke dalam mazhab-mazhab Ahli Sunnah ini dalam fiqah. Maka yang ni kita perlu taswiyah, kita perlu bersihkan. Dan kita hanya perlu mengikut mana yang sesuai dengan metodologi Ahli Sunnah wal Jamaah. Adapun pendapat-pendapat yang tidak dibina mengikut metodologi Ahli Sunnah tapi dinisbahkan kepada mazhab yang empat ini, maka yang ni kita tidak ambil kira. Bahkan ia tertolak kerana dia bukan daripada mazhab yang empat tersebut. Wallahu ta'ala alam bis-sawab.